Hai, assalamualaikum. Competition or the last one. Okay, hari ni kita buat video lagi. Kita pergi kat Tamarind. Riang. Aktiviti cuti sekolah. Tak ada buat apa kat rumah. Jalan-jalan kat taman je. Apa? Bawa raudah. Ini. Ha? Jadi, boleh tekan tak, bang? Oh, itu habis. Hancas hang on dia tidak tadi waktu hancas. Tak ada bateri. Tak ada bateri simpan dalam kereta. Dia betul-betul main tambah. Tak ada bateri langsung. Tak ada. Tak ada. Kenapa tak ngala? Kat rumah main tadi. Okey je tu. Ha, boleh. Cuba tekan dulu. Oh. Benda ni. Di sini. Ada hero. Cuba jalan boleh tak, baby? Tapi area murah. Tak boleh. Ha? Boleh. Orang area ni. Dah tak okey ke? Cuba baby tekan. Ha, tak boleh. Sebab kasut dia besar kot. Tak nak tekan, bang. Kasut dia panjang. Sekejap. Cuba kasut dia. Cuba buka kasut, baby. Baby, cuba buka kasut. Tak, kalau susah, tak payahlah. Simpan dalam kereta lah. Cuba, baby. Jangan. Cuba, baby tekan. Cuba tekan. Nyalah tak? Tak. Tak boleh lari pakai kasut balik. Pakai kasut balik. Tak payahlah bawa. Mesti juga lah nak ni. Duk pergi. Saya sisi. Tak ada elok lah. Nah. Jom, baby. Elok jangan lah. Rosaklah motor baby tu. Jom. Abang wire tercabut ke kat bawah? Jom. Rosak dia. On tadi. Ha? Rosak on tadi. Ni mana dia dah pernah lah. Baby nak ambil gambar kat orang-orang nak. Jom. Jom. Let's go. Masuk. Alam ni. Wow. Cinta dah besar. Macam cinta. Hai. Pelik lah. Kita ambil gambar dekat love tu. I love you. Itu apa? Itu jayau. Itu bukan love? Ini jayau. Itu ini. Hello. Baby. Kita ambil gambar kat sini, jom. Let's go. Banyak ni kunci. Baik, kakak. Ambil sini botol air ni pegang. Tapi ada satu kunci. Eh, hey, kakak. Yeay. Jom. Yeay. Lelok jatuh nanti. Jatuh, tak tahu eh. Oh, ni kenapa situ dia tak buat ni? Sini ambil gambar cantik kan? Ambil. Ni, buku-buku ni. Ambil. Ya. Okay, lagi dulu kasi dekat mana-mana tempat yang terlawak. Kasih aku ke sana. Kena bagi ikan makan. Haa, jom tengok. Ada ikan ke? Alah, roti tak bawa, bang. Tak boleh bagi makan ikan. Roti tak bawa. Ni, nak nampak ada ni lah. Biar ada ikan. Eh, ada katak. Banyaklah ada anak katak. Tu mi yang lemu. Macam besar. Jom. Tak ada orang mati ke sini? Tak ada. Ada orang bagi makan dia. Ha. Bagi makan tu siapa? Ikan. Okey. Taklah kat ular. Ada ular ke sini? Ada. Mana? Ada. Mana ikan? Ikan belakang. Kakak. Ya. Jatuh lagi kan? Ha. Buat apa nak jatuh? Jurang mati lah kakak pegang kasut. Adik tak pakai kasut. Mata tu. Sekarang jam pukul berapa? Pukul 3 lebih awal lagi. Ah, okey, orang tak ramai. Cuaca pun mendung, tak panas sangat. Okey. Awal-awal
Boleh ambil bos pukul 7 pagi ni. Pukul 7 pagi. Orang tak ramai sangat. Nak main tamai? Ibu nak main tamai? Main tak. Cuaca mendung je. Air dia kotor. Masih. No, air tu. Air kotor lah. Air tu. Nak masuk sini ke? Tak nak lah dulu. Ada orang baring-baring. Cuma kita pergi sana. Main-main. Ya, kita pergi lah main dulu. Bibi nak main. Oh, alah. Bibi tak sabar. Bibi nak main, Bibi. Bibi tak nak main. Bibi, Bibi, Bibi. Nampak kakak. Bibi sabar je, kan? Bibi sabar. Ya? Yeah. Sama je macam kapal lho. Tak pernah berubah. Sama je. Oh, yang ni dah ada dua tingkat kan? Ini ni best kan? Haa, dulu orang main. Haa, ada pun jatuh. Kasut dia besar lah abang. Dia nak lari pun susah. Tengok dia pakai kasut tu ni. Main jongkak-jongkik. Baby. Jongkak-jongkik. Abang nak pergi main ke? Eh, hey, tengok baby. Ambil. Ambil dah bag dia. Kau ada meja tu. Adik. Bumi. Tak ada orang lah. Kau main dah puas. Baby, hati-hati. Baby buka kasut eh. Itulah kasut dia besar. Bibi. Best. Ni ada dua tingkat. Bibi nak ambil sini. Ada ni. Ada ni. Bibi nak naik atas ni. Peganglah dia, hati-hati lah. Bibi naik. Kakak naik dulu. Lepas tu bagi baby naik pula. Kakak tunggu kat atas baby. Adik jaga kat bawah. Ada. Baby kan semua jahit kan? Haa, elok-elok. Pandai. Bibi suka banyak kata. Kau panjang taman pula. Kakak ada atas. Kakak ada atas. Haa, cuba kakak ada tu atas. Kakak ada di bawah. Ya, betul-betul. Kakak ambil Bibi. Kakak ambil Bibi. Tak belah nak. Tak apalah, tak apalah. Bibi tak nak. Bibi takut biar dia main kat bawah je. Haa, Bibi macam mana Bibi nak main kat atas tu? Bibi main bawah je lah. Haa, itu. Bumi. Yang tu Bumi tinggi ni. Dah tarik je. Macam bagi asal ni bagi warna Bibi main gelongsu bawah je. Ni tu tangga je. Haa, jaga kakak ni dah tangga lah, pecah lah kakak. Tahu. Apa tahu sana? Bibi main gelongsu ni je lah. Gelongsu ni yang gelongsu tu je. Okey, tempat yang lubang ni. Haa. Bibi sini Bibi. Bibi. Dah rosak dah tu. Ya lah. Kami orang. Abang abang dia. Wah, lajunya. Di sini kau bang. Kau bang. Kau bang sini. Sini. Di sini. Eh, mana abang ni? Abang dia dah besar, dia seorang-seorang lah kat sana. Okey. Dia tu betul lah. Abang dah tak main kat tempat budak-budak kecil. Sorry.
hari walaupun saya dah jam 4 tapi saya tetap je main. Ada. Malah nak main buaya. Ada tempat exercise. Ada sini pakai nak. Oh. Baby dah naik atas lah. Ai boleh pula naik atas. Mi, mi. Mi. Ada hati-hati tempat yang apa tu? Oh, baby takut ni. Atas ni lah. Mi. Yahoo. Mana baby? Baby turun balik takut. Oh, dia nak ikut gelongsor ke? Ha. Oh, bukan nak ikut tangga. Ha, ada suruh dia. Baby. Hai. Hai. Dia takut rasa. Jom main kamu kapal, Aisyah. Baby, jom main kamu kapal. Baby. Okay. Baby. Baby, jom main kapal-kapal nak. Okey. Sekarang, tanduk ke depan. Umi. Ya. Yeah. Dia punya yang sekolah dah hilang. Dia takut. Umi tinggi ke, Umi? Haa. Baby. Okey, baby. Masuk tu. Mana, baby? Ni. Ya. Yeah. Itu. Ah, jom, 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 jom. Baby nak main buai. Ha. Pegang. Ha. Cepat, baby. Di tetap, baby. Main, ni. Dia kapek ni rosak ni dia orang buka. Kakak, tolong jaga tu baby sekejap. Alah. Boleh, rinci. Sini, cepatlah. Cepat lah. Abang mana boleh sebelah tangan abang? Bus dia macam sengit lah. Rifki, Don. Rifki, Don. Rifki. Gelak dia. Dia takut tu dia gayat tu. Dia gayat tu. Abang ni. Eh, macam tu bang, sengit bang. Semoga kau tak lupa. Abang tinggi. Abang. Cakap hai. Hai. Baby main buai. Wei, lucu sangat tu. Wei, jangan wei rajin. Tinggi wei. Nanti jadi tinggi macam kita orang. Jom Mak Rifki. Mak Rifki jom. Mama Rifki jom. Ya. Yalah. Hai bawa nak suruh sana nak guna benda tu. Entah. Oh, tengok. Dia boleh lalu dekat situ. Ke sana. Jomlah kita pergi sana. Air kotor tak cantik. Air kotor? Ha. Kenapa air kotor ni? Entah. Mana bawa kakak? Dia ada di depan sana betul. Dah. Ni. Dia ada ya. Oh, ada apa? Dia ada ya ada. Ada buaya? Ada apa? Ya, ada ya. Ular? Tak, nanti baby kata ada buaya dengan ular makan. Ih, takutnya. Ada ular. Ada ular. Ada dua benda nanti kau makan baby. Nak. Eh. Tengok lagi. Tengok Rifki ni. Nak, ada yuk.
Umi. Ya, Umi sekarang Umi kat sini lah. Umi jom ikut abang. Umi tinggal kena makan ulang wajah nak? Nak. Banyak, jom. Tak. Jom. Jom. Nak. Jadi nanti kalau ular tengah jalan nak kena kat abang. Ular usut. Itu dia jaya. Mana gaya? Ni gaya. Dah berapa ya adikku? Tak boleh lama. Ini baby. Macam baby. Baby lari ke gelek bongong. Cuaca mendung. Tapi masih belum hujan. Boleh jalan-jalan lagi sebelum hujan turun. Umi, macam mana diorang buat bunga-bunga tu macam tu, Umi? Jadi bulatan? Kena cantas dulu lah bagi cantik. Cantas? Potong-potong-potong. Ya. Ni air ni dah nak habis. Ya. Ya. Ada ikan mas? Ha? Nak air haus tu. Haa, ada air terjun. Air terjun kecil. Air terjun ni. Besar lah ikan tu ni. Nampak ikan tu besar? Kat ikan ni. Kat ikan. Besar ni ikan tu. Ada ikan. Jom tak kat ikan tu ni. Masak lah. Hei, bau pun musuh tak nak. Abang ni kan rasa macam nak terjun. Jom. Let's go, let's go. Minjap ni. Mana apa? Ni, tak ada kena tutup. Buka kan. Banyak. Tutup. Ni ada. Ada liat, Pak. Eh, tadi kita lalu ke jalan tu, Min? Abang pergi dulu. Haa, jom jalan, jom. Abang dah jalan. Jom, jom, jom. Abang dah jalan. Eh, mana ada belah sana? Ni. Ya. Air tu. Air belah sana ni. Ada yang. Ada yang ni. Ya, air ada banyak. Haa. Ni tu. Ni ada. Ni habis. Dalam. Dalam. Haa. Ni nak adik muda. Ya, ya. Ni. Dalam. Ni ada. Ni ada. Ni ada. Semua ada. Semua ada. Ya, Baby suka tak jalan-jalan? Eh? Baby suka tak? Tuh. Suka? Ha. Mana ada buaya kat sini? Ada air ni? Ada air tasik. Haa. Tu air cik. Bintu. Bintu? Bintu ya. Kotor. Tapi kotor sangat. Haa. Bintu nak adik kita. Bintu nak apa? Daun. Tak tahu daun pun. Haa. Oh, salah. Jalan-jalan tengok. Kehijauan. Relax mata. Duduk rumah tengok TV je. Main handphone. Nah. Abang-abang main. Abang exercise. Ni
cepat kat abang dan kakak, cepat. Aduh, tunggu tangan. Abang tak pening ke bang? Abang kenyap. Kau dah kurus lah bang. Tak payah lah bang susah tu. Boleh. Tak boleh. Ini untuk apa? Tak tahu. Ini bibi? Ini tak ada ni. Sebab dia satu. Haa. Abang bagilah bibi ni. Tu sekejap. Ini untuk apa? Tak ada gambar tu kan tu? Tulis tu? Ya. Dah. Dia cakap dah. Pergi baca. Oh, big message. Batang gigi gerakkan badan ke kiri dan kanan. Baru belajar baca dek. Untuk mengurut belakang. Oh, urut belakang. Massage. Macam mana ni? Massage. Dewasa. Ha, ni untuk orang dewasa lah macam ni. Tepi-tepi Umi buat. Umi orang dewasa. Tapi Umi pun pendek. Dekat sini. Ha, urut belakang. Lepas tu belakang ni? Tak ada orang tolong urut. Kurang ni main. Aduh. Alah, baby tak ada. Nah. Bagilah naik baby naik. Sekejap kan tu. Aduh, sakitnya kena bersih. Naik baby, jom. Kakak bersih. Okey, okey, bagi baby pula. Sudah. Baby nak naik juga. Baby. Ni baru tekan. Ni sebelah kaki dia, Mei. Okey. Wah, Rudah dah pandai, ya. Dia pandai juga kat sendiri. Gerakkan. Okey. Ui, semut. Ada semut. Dia jaga ada semut. Okey, dah. Okey ke? Baby, puas hati. Baby dah puas hati ke belum? Peace yo. Internet. Baby dah puas hati? Diorang tak okay, jual. Jom. Aku mean benda-benda. Jom, let's go, jom. Peace yo. Peace yo. Jom. Peace yo. Papa Zola. Dia nak yang tu pula. Bagi yang tu, tak puas hati lagi. Adi nak tukar benda ni. Adi nak tu. Peace yo. Hato. Abang dulu, abang dulu, abang dulu. Ah, gila. Abang dulu, abang dulu. Sebelah kakinya dah tercabut. Tak ada dah besi dia. Okey, bagi baby pula. Alamak, Win pijak semut. Jaga-jaga sini banyak semut lah. Ha, baby jaga kaki. Oh, baby pakai kasut sarung. Mak, baby tak boleh. Mana baby naik? Baby pegang besi tu. Bahaya dah baby. Dia tak boleh. Baby kat sini ada semut lah. Dia bahaya. Dia tak boleh. Jomlah baby. Ada semut lah baby. Cepat baby. Laluan semut. Jaga. Abang jaga kaki laluan semut bang. Jomlah. Bahaya pun kaki habis. Jom. Jom. Baiki, abang ayam. Penat dah. Baru satu pusingan. Dah penat. Kau tak lebih dari main taman lah. Seribu per seribu. Mana abang adik tak siap? Tak habis lagi main. Tak habis lagi, ya Allah. Jomlah nak balik dah. Jom balik. Okey. Amal ke? Tunggu balik ke dulu ya?
Hai. Okay, kita nak end of this video. Okay. Jumpa lagi next video. Terima kasih kerana menonton. Baby, nak cakap apa? Tu, terima kasih. Terima kasih sebab dah subscribe. Jangan lupa subscribe, like, comment, and turn on notification. Notification. Okay, nanti kita buat video lagi. Cuti sekolah, tak ada buat apa, buat video. Okay. Nantikan video, kita nak main game. InsyaAllah. Okay dah. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Bye. So yummy. Bye. Mana Mak Rifqi? Mana Mak Rifqi? Okay lah. Okay. Bye-bye, dik.